Metaverse ni dia lebih fokus kepada virtual reality. Metaverse ni dia konsep virtual. Kalau education, virtual classroom contohnya. Dia pendidikan jarak jauh pun ada kaitan lah. Cuma beza dia dalam Metaverse ni, kalau kaitan education, macam kita buat satu virtual classroom ala maya, di mana dalam tu virtual classroom tu ada lecturer, ada student, cuma semua orang akses menggunakan orang punya avatar sendirilah di dalam tu virtual classroom. Halo semua, bertemu lagi kita di dalam sebuah episod podcast Suara Semasa Depan, Terbang Tinggi Meraih Mimpi. Dalam episod kali ini, tema dia adalah AI for Education. Dan saya rasa satu tema yang agak trending tinggi. Dikala banyak tempat-tempat lah war-warkan, kongsikan berjenis-jenis. Ada yang dari segi hackingnya, scamnya, dan pelbagai isu-isu lagi lah, termasuklah AI dalam pendidikan. Pendidikan pengajian tinggi khususnya. Dalam podcast NBC kali ini, kita menjemput seorang pensyarah NBC, seorang yang berpengalaman berlatar belakangkan AI, iaitu dekan fakulti sendiri, singkatan dia FASIT lah. Faculty of Computing and Innovative Technology. Dalam bahasa Melayunya Fakulti Komputeran dan Teknologi Inovatif. So tanpa melengahkan masa lagi, kami terus menjemput lah. Kita terus menjemput dekan Fakulti FASIT, Prof. Madya Jisma. Selamat datang, Prof. Selamat datang. Terima kasih. Terlebih dahulu kami mengucapkan ribuan terima kasih lah kerana dapat meluangkan bersama-sama dengan kami. Jadi kalau jadual yang sibuk lah dengan fakulti ya. Di sebenarnya saya dekan, juga merupakan pencara kanan fakulti FASIT kan? Ya, betul. So itu sedikit latar belakang berkenaan dengan beliau. Jadi kita terus perkenalkan beliau, kita terjemput beliau untuk kenalkan sedikit lebih lah kenal dengan latar belakang. Persilakan, Prof. Selamat pagi semua. Nama saya Bismul Edward. Saya adalah salah dekan untuk Fakulti FASIT di NBC lah. Untuk Fakulti FASIT ni dia sebenarnya Faculty of Computing and Innovative Technology. Tapi mungkin akan datang kita mau ganti itu nama sikit lah. Jadi FAMET. FAMET. Ya. Faculty of Meta Technology. Sudah nama baru. Ya. Mungkin kita punya pendengar pun mungkin belum pernah mendengar ataupun saya sendiri jarang mendengar Metaverse ni. Saya rasa tu Prof kita biarkan ke segmen yang seterusnya. Sebab kami pun ingin tahu lebih lanjut lah berkenaan dengan apa itu Metaverse, FAMET-nya. Mungkin Prof boleh cerita banyak lagi lanjut berkenaan dengan asal pendidikan Prof kan. Saya di Bachelor in Commerce Technology. Sambil GMS lah. E-commerce ni Prof, apa ni e-commerce ni? E-commerce ni adalah electronic business. Electronic business. Lebih dekat dengan ayat yang mudah lagi faham lah. Jadi Dia sama macam digital business. Jadi kurang. Benda yang sama betul. Dia kaitan dengan internet dan pembelian dan penjualan di dalam online. Ya, betul. Itu secara layman term lah, orang mudah faham lah. Ya, betul. Pasti dalam jasa itu sendiri dia punya subjek ni ada banyak berkaitan lah dengan IT. Teruskan apa lagi kan yang kita boleh kongsikan? Post bachelor master lah. Master pun ya mesti kan. Kaitan pendidikan. Pendidikan. Pendidikan komputer. Pendidikan komputer. Master
in Master in Computer Education. Ya, itu. So, Prof, dengan NBUC ini sudah berapa lama? Semula 2018. Jadi buat masa sekarang 6 tahun. Oh, 6 tahun. 6 tahun sudah sini. Dekat 6 tahun. Dan sekarang memang memegang lead di fakulti lah. Ya, fakulti Iya. memang dari dulu. Sejak dari dia punya pembangunan lagi. Pembangunan Pembangunan fakulti program memang fakulti terlibat. semua dari awal. Alright. Kira kalau kita cakap dia dari bayi lagi lah fakulti Bayi ini lah. sehingga sekarang ni kalau bayi sekarang dia apa sudah dia punya umur gitu kira apa dia Dia kira adult sudah lah dewasa Kalau sudah. sudah lah. Program pun macam ada peringkat degree sudah kan, Pak? Ya, Degree ada yang ditawarkan oleh fakulti. Degree dalam degree in e-commerce juga. e-commerce juga Ya. kan. Degree dalam e-commerce juga. Mungkin akan datang akan ada lagi banyak program lah yang kami buat untuk bachelor, master, Master pun ada kan? akan ada. Ya, akan datang. Dari segi sambutan bidang IT-nya, komputer kalau di Sabah top 10. Oke kan? Dari segi sambutan memang saya dari dulu memang tengok macam dari mulanya bangunnya fakulti kadar sambutan tu tidak banyak. Tidak. Dia ada sebab dia lah. Ada sebab dia. Sebab dia mungkin di Sabah ni belum lagi fasih dalam bidang teknologi lah. Jadi dari segi kerjaya pun macam pelajar-pelajar yang mau ambil program-program berkaitan IT pun orang masih lagi fikir, orang masih belum yakin untuk ambil program yang IT. Nah, itu sajalah. Sebab sekarang kalau kita tengok yang lagi popular program-program yang berkaitan tourism, keselamatan. Tapi nampaknya macam program ni makin membangun lah. Makin membangun kan? Makin membangun. Kalau tengok pun kan, baru-baru ini pembentangan bajet. Dan kita tengok Prof, dalam tu antara ikhtiar dalam bajet yang dibuat oleh kerajaan kita sedang melalui PMX, pengumuman PMX tu, ada bajet khusus yang memang diperuntukkan untuk program-program di bawah IT lah, komputer. Antaranya macam AI. Okay? Memang diberi keutamaan. Maknanya ada bajet khas dalam bajet tahun akan datang. Jadi kita nampaklah dari segi seriusnya kerajaan yang ada sekarang ni untuk mengangkat ini industri. Ya, tapi saya setuju dengan Prof punya kenyataan tadi lah. Mungkin kalau di Sabah ni industrinya tidak sebesar yang ada di Semenanjung, Prof. Ya, betul. Dari segi mungkin peluang pekerjaan. Mungkin peluang pekerjaan itu masih belum sebesar yang ada di Semenanjung atau negara-negara yang maju. Saya rasa tidak salah dan tidak awal dan tidak lewat. NBUC menawarkan program ini bagi tujuan untuk orang cakap memang memastikan anak-anak Sabah memang terlibat secara khusus ataupun ada kemahiran khusus dalam bidang teknologi, kan? Prof, betul kan? Betul. Di samping dalam banyak evolusi teknologi yang ada sekarang, antaranya memang AI. AI ini memang isu yang hot isu. Kan? Ada pro and kontranya. Ada orang berdebat pasal AI ini baik dan buruknya. Betul, Prof? Itu ada. Ya, so saya rasa satu yang menarik. Kita cerita tadi kan Bob dari awal sebenarnya saya pun ingin tahu sebenarnya AI ini kan apa sebenarnya AI ini sebenarnya. Mungkin dia yang saya tahu AI ini dia mula dikenali lah, mula kira popular kan apabila berlakunya COVID pada masa itu saya punya pengalaman lah. Macam selepas COVID ini kan, macam isu AI ini. Ya, selepas COVID. Selepas COVID kan. Melonjak kan. Tapi mungkin Prof punya pendapat lain pula. Jadi mungkin kami tanya sedikit lah, apa itu AI sebenarnya? AI ini apa? Okay, AI ni dia, kalau ikut panjang dia lah, ini adalah artificial intelligence. Dia adalah self-learning, it's a self-learning program. So dia kita boleh ajar tu program untuk buat kita punya task lah. Nah, dia boleh belajar sendiri, dia boleh bagi kita the optimum recommended result lah. Maknanya mesin itu belajar sendiri. Secara kasar saya cakap lah. Boleh saya cakap begitu, Prof? Boleh. Boleh ya? Ya. Komputer berfikir sendiri tu. Yang selalu saya nampak dalam
movie, tayangan wayang, tapi kali ini dia reality. Ya, dia ada algoritma dia sendirilah. Algoritma. Macam mana dia proses maklumat. Nah, tapi dia proses tu kira macam manusia juga lah. Macam mana kita boleh bagi kita punya decision sendiri. Nah, mana yang lagi tepat, mana yang lagi bagus. Jadi Prof, siapa yang hebat? AI kan manusia nih sekarang. Kalau ikut betul, komputer lagi hebat lah kalau macam AI. AI lagi hebat. Sebab macam manusia kita ni kita punya Ada limit. limit. Kita ada batas kita. Cuma komputer ni bila berfikir, dia lagi pas lah memproses data. Dia lagi cepat bagi kita menyiapkan kerja banding manusia. Itu kelemahan manusia lah. Tapi teknologi AI ini sebenarnya dah lama sudah. Dia bukan yang Baru. satu term yang baru lah. Dia 20 tahun yang lalu. Memang sudah mula kan? Memang sudah mula. Tapi teknologi AI ini dia bermula yang di mana ramai kenali term AI inilah. Dia bermula November 2022. Nah, sebab juga itu keluarnya ChatGPT. Okey. ChatGPT. Okey, ya betul, ChatGPT. ChatGPT keluar November 2022 dan semua ramai menggunakan dari teknologi itu. Dia mula melonjak populariti dia lah. Ya, dalam 3 hari begitu ada 1 juta pengguna. Dalam tempoh 3 hari. Dalam tempoh 3 hari saja. 1 juta pengguna ChatGPT. Itu baru salah satu AI kan? Baru satu penggunaan AI. So, sebut tentang Prof cakap tadi lah. Okey, dia banyak memudahkan kerja orang, kan? Sudah kisah lama nak bidang rasanya. Kami ni sering kali dengar jugalah, bila ada baiknya itu ada buruknya. Okey, so dia AI ni, mungkin kita ambil satu bidang lah. Dia ada banyak bidang. Mungkin hari ini saya mungkin satu bidang lah. Mungkin dalam bidang pendidikan. Saya fokus dalam pendidikan lah. Okey, sebab kita punya topik hari ini AI, tapi kami akan sentuh juga beberapa bidang yang lain. Okey, sebut AI dalam pendidikan, macam Prof cakap tadi, dia memudahkan orang beri jawapan dalam masa yang singkat. Sepanjang pengalaman Prof dalam AI ini, di pengajian tinggi, mengajar dalam kelas, dan sebagainya, mungkin kita mula dengan keburukan dia dahulu. Okay, so kita sudah dengar kebaikan dia tadi. Sepanjang Prof ni apa yang setakat ni keburukan yang Prof boleh nampak dalam AI untuk mungkin orang lah, ledakan kepada orang ramai. Okey, ini kita cerita ni selepas keluarnya ChatGPT kan. Sebab ramai orang menggunakan dia tu. Saya juga akan ceritakan dari 2 perspektif lah. Dari kalau pendidikan, dari pengajar, guru, pensyarah, dan dari perspektif student, orang pelajar. Okay, kalau saya mula dari pelajar dulu lah. Ya, sejak keluarnya ni ChatGPT, student pun menggunakan ChatGPT juga. Okay. Dia punya masalah bila sebab ChatGPT ni saya terangkan dari awal lah. Penggunaan ChatGPT ni dari awalnya, apa yang kita masukkan teks dalam bentuk soalan, dia akan keluarkan dia punya jawapan lah. Jadi kalau student menggunakan benda tu, AI tu ChatGPT, kalau soalan yang pencara bagi, guru bagi, daripada orang cari sendiri jawapan dia, orang tanya ChatGPT, type saja. Terus keluar jawapan. Keluar jawapan. Dari segi ketepatan jawapan tu memang tepat kan? Mula-mulanya dari segi pembelajaran AI ni lah. Mula-mulanya 2022 tu awal keluar, belum lagi berapa tepatlah dia punya jawapan. Dalam masa 1 tahun, 2023, sekarang lagi lepas 2 tahun, dia makin pandai bagi jawapan yang tepat. Jadi assignment yang dibagi pun, contohlah, pensyarah bagi soalan case study untuk student buat. Format dalam 1,500 patah perkataan. Soalan yang sama, masukkan saja, type saja dalam AI. Lepas itu dia bagilah jawapan dalam 1,500 patah perkataan, semua dalam jawapan yang tepat lah. Begitu mudah. Dalam beberapa saat. Ya. Pelajar tidak perlu lagi buat
baca buku, Kajian Baca buku buku. itu, Tidak perlu. Kajian tidak perlu. Kajian itu dibuat oleh AI. AI itu sendiri. Ya, sebab AI ini dia ada besar-besar database, dia dapat akses kepada internet, baca semua DP konten, dalam beberapa saat buat satu jawapan yang tepat. antar lagi tinggal Tinggal antar je. satu masalah yang kalau dari punya pandangan saya sangat serius juga lah. Yes. Mungkin dari pandangan Pop tadi pun memang berencana menghadapi masalah besar agaknya. Ya. Kalau berlaku begitu, apa tindakan ataupun apa yang pencara ataupun fakulti dibuat? Okay, kalau pensyarah, ini pun cabaran juga bagi pensyarah untuk detect lah, mengenal pasti mana-mana student yang menghantar assignment atau kerja yang dibuat bukan orang sendiri, tapi AI. AI yang buat. Dalam beberapa saat begitu. Jadi ini cabaran untuk lecturer lah. Jadi antara penyelesaian lah, kira macam tu. Pensyarah ni pun kena tahu kalau student tu ada guna AI ke tidak. Jadi ada beberapa macam software lah. Sebab kita ingin mengelakkan student tu dari plagiat, dari membuat plagiat, plagiarism kan. Jadi ada plagiarism checker yang integrated dengan AI juga. Orang boleh cek kalau kerja tu dibuat oleh student kan atau AI. Maknanya kalau saya nampak ada pencara AI juga lah yang sembah. Kena pandai menggunakan AI juga untuk menyemak. Ya. Itu baguslah. Ya. Tapi satu lagi isu, pelajar pun semakin pandai. Ini cara lah yang saya dengar dari pelajar sendiri. Okay, pelajar minta AI jawab soalan. Lepas tu soalan tu yang dibagi oleh AI. Lepas tu pelajar tu tanya balik AI untuk buat soal jawapan dia tu supaya tidak berbentuk jawapan yang dibuat oleh AI. Paraphrase. Sampai AI sendiri tidak dapat detect yang Itu ada hasilkan AI. Ya. Oh, jadi masih ada keseimbangan lah, manusia itu pun masih lebih pandai daripada AI juga. Masih boleh manipulasi itu pada AI ya. Ya betul. Allah, masa cabaran saya rasa. Yalah. Tapi Prof, secara personal Prof punya pandangan lah. Kalau seorang pelajar itu memang dia pakar dalam menggunakan AI, so means kebahagiaan dia soalan case tadi apa, assignment, project apa semua digunakan AI itu secara mantap dan hasilnya memang mantap. Pelajar begini nih boleh dikategorikan sebagai pelajar yang bijak juga dalam itu bidang. Oke, ini satu isu. Sebab ada pelajar yang memang dari usaha sendiri untuk contoh macam menyiapkan tugasan lah. Tapi ada pelajar yang mau ikut shortcut menggunakan AI. Jadi kiranya yang menggunakan AI ini yang ikut shortcut ni dari mana jauh dia dapat pergi, tidak sejauh mana yang lagi berusaha lah. AI ini kiranya dapat membantu sajalah kalau ikut betul. Maknanya poinnya di sana kalau saya boleh faham pemahaman Prof terangkan tadi, prestasi pelajar itu pun diambil kira lah. Mungkin dari kelas kan, dia boleh menjawab soalan secara spontan. Ya betul. Satu saya inisiatif yang bagus lah dibuat oleh fakulti. Dikala kita panggil AI ini pun masalah pun tidak juga. Tapi yang penting yang jelas sekarang daripada poin yang Prof tadi, so pelajar di sana jangan coba-coba tembiram menggunakan AI sepenuhnya lah. Sebab pensarannya dia boleh detect. Orang boleh detect. Boleh guna Prof. Platform AI macam ChatGPT itu still boleh digunakan. Tapi sekadar untuk membantu untuk dapatkan maklumat dan orang kena olah sendiri maklumat balik. Ya betul. Pelajar-pelajar di luar sana jangan cuba-cuba. Jangan cuba-cuba untuk track pencara. Sebab orang pun memang tahu. So kalau education saya rasa okey lah kan. Okey, cara pun memang sudah sedia maklum lah. Okay, berkenaan dengan penggunaan AI ini, khususnya ketugasan dan pelbagai lagi. Okay, tapi ada satu isu yang
masih hangat diperkatakan juga, dikongsikan juga lah, ataupun di debat pun ada juga, berkenaan dengan AI dalam bidang pekerjaan pula. Okey? Macam Prof juga awal tadi, Prof cakap dia AI ini dia akan mempermudahkan kerja. Okey, maknanya kalau saya tengok dari sudut itu, kemungkinan besar ada kerja-kerja ni kemungkinan besar, kalau pandangan saya Prof, tidak diperlukan lagi lah. Okey, so apa pandangan Prof berkenaan dengan penggunaan AI ini pula dalam bidang pekerjaan yang kebarangkalian besar ada pekerjaan tu yang mungkin tidak diperlukan lagi. Okey, contoh lah yang saya nampak lah, saya cek dalam social media, contoh dari segi customer service. Okey, sekarang kadang-kadang kita cek mana-mana laman social media, kadang-kadang ada dia punya agent tu kan, agent AI itu kita cek di sana. Itu customer service. So kemungkinan besar di belakang tabir itu bukan manusia pun. Okey, tapi saya tidak tahu. Itu saya punya pandangan yang saya nampak selama ini saya guna. Pandangan macam mana? Okey, itu kita panggil sebagai chatbots. Chatbots integrated with AI lah. Chatbots ni lama sudah. Cuma integration with AI itu baru-baru juga lah. Tapi bila kita tengok, tidak semestinya macam semua bahagian dalam pekerjaan tu boleh menggunakan AI. Contohnya. Cuma kalau macam kita mau tanya sesuatu, boleh kita minta AI untuk, kita boleh menggunakan chatbots lah. Tapi kalau bidang pekerjaan yang lain di mana memerlukan manusia itu sendiri untuk menggunakan, untuk menyelesaikan masalah tu, AI pun tidak dapat membantu. Contohnya lah, kalau bidang lain saya boleh ceritakan dalam bidang construction. AI boleh bantu macam mana mau buat rumah dengan Kiraan dia, macam mana mau buat dengan cepat. Tapi pembuatan rumah itu manusia juga. Saya menggunakan tenaga manusia. Saya rasa kalau macam bidang kesihatan sebaiknya saya sendiri kalau boleh jangan guna AI lah. Membedah ni jangan guna AI lah. Bahaya betul. Tapi untuk kajian macam obat-obat baru, cara untuk perawatan baru, boleh minta AI untuk kaji lah. Sebab mungkin kalau guna AI macam ChatGPT tadi, dia menggunakan sedikitnya source itu lebih besar kan, seluruh dunia sumber dia boleh dapatkan. Tapi kalau macam yang kau terap tadi dari segi macam kesehatan tadi ataupun kesehatan tadi, sekarang pun di hospital banyak guna teknologi robot. Iya, itu lagi satu. Robot ini antara satu teknologi, inovasi teknologi yang ada juga sekarang robot. Ya, sendiri penggunaan robot ini. Maksudnya bukan dokter lagi lah yang benda kau ni ya. Robot yang tengah benda. Tapi macam itulah, itu antara mungkin inovasi teknologi selaras dengan mungkin bukan AI tapi lain lagi lah, dia punya skop lagi lah dengan AI. Tapi saya rasa terms AI ni ada lain lagi kan bro. AI ada apa lagi yang selain daripada AI? Deep learning ada. Deep learning. Dia hampir sama juga tu. Konsep dia lah. Lepas tu ada saya dengar lagi VR lah. Okey, lepas tu ada X, dia entah apa, Extended AI, XR kalau tidak silap saya. XR. Semua itu AI juga bro? Ataupun dia berbeza? Dia adalah teknologi lain. Tapi integration tu boleh ada teknologi itu. So maknanya bidang yang besar ni sebenarnya adalah inovatif lah. Yes. Inovatif teknologi. Okay. So maknanya saya berbalik kepada yang pekerjaan juga tadi. Yang mungkin saya mau tanya tadi lah. Sebab saya nampak tadi Prof kata AI ni dia satu tool lah kita guna untuk bantu pekerjaan. Okey, dan kalau tengok sekarang daripada Prof, bukan masa yang sesuai lagi lah untuk betul-betul AI menggantikan bidang pekerjaan. Okey, yang ada sekarang lah. Okey, macam pencara, rasanya pencara kalau AI macam tidak sesuai lah. Sesuai juga. Memudahkan kerja-kerja office. Kerja office lah kan. Kerja-kerja pejabat contohnya macam membuat surat. Analisis data student. Buat slide, nota. Lesson plan untuk pencara, guru. Boleh lah. Saya tengok bagus, AI ini sebab
kalau AI itu sendiri, Prof, apabila satu bidang itu diperkenalkan, contoh AI tadi kan, ChatGPT-nya lah, okey, rasanya saya pernah dengar ChatGPT ini dia lebih kepada prompt. Ya, ada Sebagai prompt kan. So, saya tengok mungkin ada pekerjaan tu yang kurang diperlukan sudah, tapi wujudnya satu pekerjaan yang baru. Okey, Prof, iaitu bidang dalam prompt ni lah, ataupun penggunaan ChatGPT ini sendiri, ataupun prompt lah. Ada terms yang saya dengar, prompt engineer pun ada. Jurutera prompt pun ada. So, saya nampak itu adalah satu bidang yang baru lah. Okey, mungkin belum lagi sangat diperkenalkan. Kalau itu punya, kalau saya tanya Prof, macam mana Prof punya pendapat? Kalau contohlah ada satu bidang yang baru pun akan diperkenalkan daripada AI. Ya, bidang yang dulu memang ada pembelajaran AI lah. Tapi itu lebih kepada macam teori, buatlah algoritma. Sekarang ni, bila keluarnya di mana AI punya teknologi ni dia semakin trending, kan ada banyak lagi pekerjaan baru lah. Short courses pun ada juga yang berkaitan dengan AI. Di mana kita kena ajar keyword, macam mana kita membuatkan dia punya prompt supaya AI itu macam contohnya ChatGPT dia lagi senang faham untuk dia bagi jawapan yang lagi tepat lagi. Ya. Dia tidak macam kita bagi satu soalan yang straightforward, lepas tu dia bagi jawapan yang kita pun rasa macam ada yang kurang. Ya, di mana itulah sebab kita kena belajar macam atau ada pekerjaan baru di mana orang akan lebih fokus kepada prompt ni. Di mana orang akan buat dia punya keyword, macam mana cara yang terbaik untuk membuat dia punya soalan tu. Okey. Maknanya lagi fasih orang tu tahu pasal prompt ni, maka carian tu lebih tepat. Ya. Okey. Macam ChatGPT itu sendiri. Okey. Kalau kita tanya dia umum, dia bagi jawapan umum lah. Kalau spesifik mungkin yang lebih spesifik. Okey. So perkongsian hebat Prof. Okey. So teknologi AI kita akan bincangkan juga, kita integrasikan dengan lain-lain teknologi seperti yang fungsikan tadi. Juga macam mana peranan Prof dan juga rekan-rekan pensyarah di bawah fakulti Prof itu sendiri. Coba orang cakap mendedahkan pelajar-pelajar di NQC yang mati bidang ini dengan teknologi-teknologi baru. Di sana, saya rasa banyak sudah kita kupas bincang isu-isu hot lah. Hot yang saya rasa sejak awalnya AI ini mula naik populariti dia, isu dia pun banyak lah. Okey, dan saya rasa akan mendatang pun isu-isu ini pun masih akan hangat diperbincangkan juga. Okey. Kita ketepikan dahulu berkenaan dengan isu-isu berkenaan dengan AI, ChatGPT ni dan lagi. Kita kali ini mau fokus lebih kepada fakulti Prof lah. Okey, iaitu Faculty of Computing and Innovative Technology. Kalau saya ingat tadi awal kita bincang tadi, Prof kata ada perancangan untuk tukar nama ke FAMED tadi, Prof. Mungkin Prof boleh inilah kongsikan apa sebenarnya FAMED ni apa? M tadi itu apa? Okey, dan terus kongsikan perancangan-perancangan fakulti. Mesti ada sebab dan mungkin melibatkan perencanaan. Dari tukar itu nama betul. Pamit. Sesuatu benda yang baru juga itu sebenarnya pamit. Ya. Sebab kalau dulu fasitkan inovatif teknologi. Lepas tu akan datang kita pergi FAMED. Faculty of Meta Technology. Meta tu lah. Metaverse. Metaverse. Dan ada metaverse, Pada metaverse. Teknologi metaverse ni dia kaitan dengan virtual technology, augmented reality, VR, AR lah. Okay. Cuma metaverse ni dia lebih fokus kepada virtual reality. Metaverse ni dia konsep virtual, kalau education, virtual classroom contohnya. Dia pendidikan jarak jauh pun ada kaitan lah. Cuma beza dia dalam metaverse ni, kalau kaitan education, macam kita buat satu virtual classroom ala maya, di mana dalam tu virtual classroom tu ada lecturer,
ada student, cuma semua orang akses menggunakan orang punya avatar sendirilah di dalam tu virtual classroom. Ya. So, sebelum Prof kenalkan lebih banyak berkenaan dengan saya tertarik tadi sebenarnya saya mau tanya ialah Prof cakap tadi dalam virtual classroom kan, apa beza dia dengan kelas online sekarang, Prof, yang ada online kelas kan? Okay, kalau macam kelas online sekarang, dia kira macam tradisional juga lah. Dia macam video conferencing. Zoom, Google Meet, Google Classroom, di mana ada lecturer, lepas tu student-student akan masuk, join classroom tu. Cuma dari segi dia punya visual tu, dapat nampak apa yang di-share di screen, dapat nampak lecturer, student, semua menggunakan webcam lah. Beza dia, bila dalam metaverse ni, student sama lecturer tu berada dalam dunia tu dalam bentuk karakter. Di mana kita dapat nampak semua environment dalam bentuk virtual lah. Jadi dalam metaverse punya classroom tu, basically ada dia punya material-material, student sendiri boleh control macam main game, di mana orang boleh akses material, lecturer dalam tu pun dapat mengajar. Cuma lecturer tu dan student-student tu ada dia punya avatar sendirilah dalam apa karakter pelajar kah, karakter lecturer kah. Orang dapat lihat bagaikan orang berada dalam betul-betul dalam classroom tu, tapi semuanya is computer generated punya objek. More immersive lah kita panggil. Karakter tadi ya memang kalau pensyarah tu memang pensyarah punya karakter. Ya, tapi kita boleh ubah lah kalau dia mau jadi lain pun boleh lah. Jadi lain juga atau pembelajaran yang sifat sangat menarik. So means orang yang berada di jauh-jauh tu yang mau ikut online saat ini, online class, dia tidak perlu datang sini lagi, tapi dia still dapat feel the real environment kelas itu. Ya, betul lah. Gunakan avatar tadi itulah. Ya. Sebab saya dengar kalau avatar ni bukan yang wayang tu lah. Bukan yang wayang. Okey. Avatar ni kira macam kau tapi dalam virtual lah, macam Prof cakap tadi kan. Ya. Dalam virtual punya apa ni, isyarat. Virtual character. Sebab saya kalau kaitkan virtual ni, dia macam banyak digunakan oleh game sekarang kan, Bapak? Ya, betul. Karakter avatar ni digunakan dalam game. Tapi saya tengok fakulti, dia akan gunakan kelebihan ataupun trend tu diintegrasikan dalam pendidikan. Saya nampak benda tu boleh menarik ramai pelajar untuk merasai pembelajaran yang baru. Keadaan pembelajaran yang barulah menggunakan avatar tadi tu. Maknanya daripada pembelajaran konvensional, okay, kita fakulti akan guna kaedah metaverse tadi untuk pembelajaran barulah. Saya itu satu pendedahan yang sangat baiklah kepada pelajar-pelajar yang kita dengar seringkali sekarang macam tidak mau sambung lah. So antara yang kami dengar tidak mau sambung sebab mungkin pembelajaran itu biasa sudah. Okay, jadi mungkin kaedah baru ni boleh menarik minat orang lah. Baik juga pembelajaran dia ni. Macam saya pun tadi tertanya. Macam saya sekarang betul-betul biasanya Prof. Sebab saya cuba bayangkan keadaannya. Pembelajaran yang baru lah bagi saya. Sesuatu yang menarik. Sesuatu menarik. Cuma di program-program yang ditawarkan oleh fakulti sekarang ini, okay, so memang benda-benda begini nih, teknologi baru ini memang sudah sedia ada dalam pembelajaran atau yang memang sudah sedia didapatkan kepada pelajar. Okay, contohnya dalam fakulti FASIP ni kita ada program diploma in multimedia, diploma in animation. Okay, dia punya basic skill tu, contohnya untuk membuat objek-objek dalam metaverse tu ada sudah. Memang sudah. 3D modeling, 2D animation, grafik, ada sudah. Jadi mungkin akan datang nanti student bila ada macam pekerjaan baru yang melibatkan metaverse. Okay, macam student-student ni ada kemahiran untuk membuat 3D objek tu sudahlah dalam metaverse tu. Build up dia punya dunia, dia punya virtual world tu. So pendek cerita memang skill dan knowledge yang diajar dengan pelajar-pelajar yang ada di bawah fakulti Prof ini memang didedahkan dengan akses kepada penggunaan teknologi ini kan. Penggunaan teknologi itu ya.
Rasa ini yang menariknya. Nah, so kadang-kadang para pelajar atau parents di luar sana mungkin dia lihat contoh mungkin program diploma in multimedia. So mungkin dalam pemikiran dia just mungkin video editing, sound editing, just buat animation, begitu saja kan, buat desain apa semua. Tapi sebenarnya tidak. Sebenarnya tidak. Oke, pendedahan awal untuk teknologi metaverse itu memang sudah ada. So akan datang, let's say lah akan datang ada satu peluang pekerjaan. Oke, dalam melibatkan program macam ini, orang ini memang ada peluang. Memang ada peluang. Memang ada peluang kan? Skill orang ini. Skill orang ada sudah, basic skill, foundation orang ada sudah. Ya. Saya rasa sebab negara dalam dunia sekarang ini tidak ada negara, sangat kuranglah negara yang akan dari segi teknologi dia itu makin menurun. Kalau kita tengok sampai sendiri ini tidak mustahil, kawan. 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 10 tahun akan datang teknologi baru di Sabahnya akan terus berkembang. Jadi satu advantage lah kepada pelajar-pelajar yang ada sekarang ini. So, yang sebenarnya dalam fakulti Prof ni ada berapa banyak programnya? Okey, masa sekarang kita ada 5. Dalam fase ada 5 program. Foundation ada 1, Foundation of Computer Studies. Itu gerak kepada diploma, ada 3. Diploma in Digital Marketing, Diploma in Creative Multimedia, Diploma in Animation, 3 tu lah. Lepas tu ada 1 saja. Buat masa sekarang ada 1 Bachelor lah. Bachelor in IT, Specialized E-commerce. Lah. Basically semua yang macam program-program yang ada dalam fase ini ada sebab sudah buat kajian di mana macam penduduk-penduduk di Sabah ni akan mengambil program-program yang berkaitan itu sajalah sebab lagi senang faham. Future program yang mungkin akan ditawarkan? Okay, dalam future akan keluarkan lebih kepada bachelor punya program lah. Sebab diploma banyak sudah. Okay. Kalau student mau sambung, kalau bachelor yang buat masa sekarang 1 saja. Jadi akan datang bachelor in creative arts, bachelor in multimedia pun ada bachelor juga. Sekarang ni pelajar-pelajar yang ada di fakulti program sekarang ni memang lebih kepada full time student. Dia lebih kepada full time student. Ya. Tapi mungkin ramai juga yang mungkin orang-orang bekerja sana Prof. Mungkin orang pun tengah ada minat akan datang. Mungkin ada minat juga belajar di golongan bekerja. Ada perancangan fakulti juga untuk cater ni golongan bekerja. Buat masa sekarang saya ada dalam fakulti saya ada 2 student. Is working adult. Oh, okay. Orang tengah ambil bachelor e-commerce. Bachelor e-commerce. Ya. Oh, so sekarang ni memang fakulti memang dia buka juga pembelajaran dia untuk golongan bekerja. Ya, melalui A lah. Melalui A. Ini yang Prof yang dia tidak ada diploma sambung ke ijazah kan? Ijazah, betul. So, baguslah juga. Sebenarnya Prof sedikitlah berkenaan dengan pekerja tadi kan. Mungkin Prof sudah berkomunikasi dengan pelajar yang bekerja ini. Mungkin adakah yang diorang kongsikan Prof, kenapa diorang mau sebenarnya mau menyambung belajar? Okay, untuk yang 2 student tu yang saya ada sekarang ni, ada orang yang faktor utama sebab diorang mau kira macam berpangkat, tambah ilmu. Yang 2 orang student ni pun diorang bekerja dalam bidang yang sama juga, programming. Memang dalam bidang programming kita juga. Sebenarnya daripada pengongsian Prof tadi, untuk diorang boleh naik pangkat tadi, perlu ada kelulusan dan kurang-kurangnya bachelor. Kalau boleh sebaiknya kenaikan pangkat dan sebagainya, kerjaya yang lebih baik dan ada kelulusan lah. Bagusnya di sini fakulti memang sudah bersedia untuk terima yang bekerja juga. Dari segi sistem pembelajaran, kaedah pembelajaran yang dipraktis di fakulti Prof sendiri, apa kaedah pembelajaran yang dilakukan? Pelajar ni dia mencuri kan, ataupun practical study, ataupun ada pembelajaran bersama dengan mungkin industri di luar sana, macam mana? Okay, buat masa sekarang semua student full time lah. Orang belajar pun di sini semua kena face to face. Tapi fakulti sekarang ingin bergerak ke blended learning. 60% face to face, 40% online. Cuma
macam program diploma multimedia, diploma animation. Kalau kita mau buat macam online, susah sebab kebanyakannya memerlukan orang kena berada buat praktikal, berada face to face. Lebih-lebih lagi bila student-student yang ambil diploma in creative multimedia animation ni, dorang punya program ada kelainan sikit lah dari program-program yang lain. Contohnya macam orang mula dari semester ketiga dan seterusnya, orang lagi fokus kepada core program, core subjek dorang. Jadi tidak melibatkan final exam, tapi dorang lebih kepada menyiapkan final project. Okey. Tiada final exam. Tidak ada final exam. Tapi lebih kepada final project. Final project saja. Jadi bila yang macam student lain exam, ada orang tidak exam. Contoh lah final project tu kalau boleh bagi contoh antara final project yang dihasilkan oleh pelajar. Contohnya macam orang diminta untuk menghasilkan satu macam 3D object atau satu video, satu animation, short animation dalam 2-3 minit begitu. Itu sejalan macam orang punya final project. Berkaitan dengan subjek-subjek yang orang buat tu final project tu lah. Tapi so far core subjek kebanyakannya orang kena exam. Lebih ke final project. Pada final project. Ini kalau dia dengar pun, ini final exam. Orang pun orang nak lah. Tapi orang kena siapkan final project juga. Sebab selalunya kalau macam yang bekerja lah, selalunya kalau boleh final exam tu kalau boleh dielakkan lah. Tapi macam ijazah ataupun dalam program di fakulti pasif ni, dia ada, memang final exam tu tidak ada, tapi dia adalah project. Kebanyakannya project based. Sebab bila macam student ni sudah graduate, orang mau cari kerja, antara yang orang perlu sediakan adalah orang punya portfolio. Hasil-hasil kerja orang semua dalam situ. Dalam portfolio tu. Jadi bila interview, bagi tunjuk tu senang kan. Ada hasil kerja, student ni visually nampak sudah ada kerja. Satu yang menarik juga lah sebenarnya kan. Jangan takut lah, tiada final exam. Ada final exam, tapi tidak semua subjek. Subjek yang tidak ada final exam, tapi dia based on final project. Final project. So, kebanyakan kalau orang yang memang dalam IT ni membaca tu kuranglah mungkin berapa? Dia lebih kepada yang dia praktikal. Contoh dia mau macam Prof tadi cakap, ada yang hasilkan projek ni yang 3D, short video, semua ni adalah praktikal. Maknanya dia sebenarnya sudah sedia, dia tahu menggunakan software dalam yang diajar. Saya ingat kita punya salah seorang kita punya guest pada episode yang lalu, alumni daripada fakulti dan sekarang dia memang sudah bekerja. Waktu praktikal tu dia terus kena lamar dalam tempat di praktikal. Lepas daripada sana dia cari environment baru, still dapat kerja juga dalam industri yang sama. Sebab saya ingat lagi masa tu dia bila kita berbincang begini dengan beliau, dia bila kami tanya berkenaan dengan pembelajaran dia di fakulti, dia kata dia memang industri ready. Dia sudah sedia semua yang diperlukan oleh majikan itu, dia tahu pakai. Itu yang saya rasa dia dilamar lah, dia diopsikan satu soal praktikal maksudnya. Sebab begitulah macam yang diajar di program pun melibatkan penggunaan software. Di industri pun menggunakan software yang sama. Jadi macam kebanyakannya industri ni bila kita tengok, bila ambil pekerja, orang tidak mau lagi ambil yang fresh, yang baru, kita mau orang ajar lagi, ambil 3 bulan, 6 bulan mau ajar. Student yang ready, ambil. Orang tahu sudah punya software. Memang ready, sudah boleh buat itu kerja. Kalau kita tengok, ambil diri kita juga lah. Nah, kalau kita sebagai seorang business owner, contohlah kita seorang business owner dalam penghasilan videografi, video penghasilan video. Of course kita ambil satu pekerja yang bila hari ini kita suruh dia buat, dia terus boleh buat. Ya, betul. Kan? Kita tidak perlu train dia 3 ke 6 bulan lagi.
Sebab kalau dari segi syarikat itu sudah merugikan syarikat kan. Ya. Betul. Merugikan Jadi masa. memang penting begitulah. So means pelajar-pelajar yang ada sekarang ni di industri ni di placement. So memang ni jangan risau lah. So dorang ni memang diajar sepanjang pengajian itu berdasarkan dengan orang cakap apa sesuai dengan apa yang diperlukan oleh industri. Dari skills, knowledge dan juga dari segi software-software yang digunakan yang sedia ada ni memang yang sedia digunakan industri pada masa sekarang. Itu data orang cakap. Ada betul. Okay. So saya tengok pengenalan berkenaan dan fakulti pun Prof sudah kongsikan banyak tadi. Kira-kira 7 fakulti itu di masa depan di mana banyak program yang selaras dengan keperluan industri pun kita sudah bincangkan dulu tadi, Prof. Saya rasa satu sesi episod yang sangat mantap lah, okay, untuk kita punya episod pada hari ini. Itulah soalan ini soalan cukup mas. Mungkin dalam tempoh seminit, jawapan 1 minit, Prof. Apa Prof boleh cakap? Kenapa pelajar perlu pilih bidang IT? Sebab teknologi berkembang setiap masa. Ya, macam ChatGPT dalam 1 tahun sudah pandai lah, anak sudah dia punya data-data yang dia sudah belajar. Jadi bila akan datang nanti memerlukan lagi banyak yang kemahiran di mana teknologi itu lagi seiring lah. Okey. Lagipun Sabah ni semakin berkembang. Jadi ini titik permulaan untuk yang macam pelajar-pelajar sekarang belajar tentang IT. Betul awal. Antara yang terawal yang memang sudah ada kemahiran, ada knowledge dalam bidang ini. So, sebab mau tidak mau, setuju atau tidak, kita semua, teknologi memang akan terus berkembang. Dan Sabah ini sendiri antara negeri yang akan terus berkembang dan pasti suatu hari nanti dia akan perlukan pakar dalam bidang-bidang IT, dalam bidang-bidang teknologi. So inilah peluang yang sangat besar. Dan cuma mungkin dari segi, mungkin cerita sedikit dari segi kelayakan masuk, susah lah masuk program ini. Tidak. Kalau 3 kredit cukup. SPM 3 kredit cukup. Tidak perlu maths. Itu yang kebanyakannya. Semua program diploma. Semua program diploma. 3 kredit siap. Tidak ada maths, kan? Tidak maths. Tidak ada maths. Kalau tidak silap saya, Prof, ada pelajar antarabangsa juga dengan mengambil fakulti program? Ya betul. Ada satu. Semua pelajar antarabangsa? Pelajar antarabangsa dari Pakistan. Dari Pakistan. Jauh datang belajar IT di Sabah. So, macam inilah keperluan orang yang berkemahiran dalam teknologi ini, cakap tadi ini, untuk mengisi lah, keperluan dalam industri di Sabah. Dan seawal bekerja itu pun diambil awal. Sebab kalau begitu adalah 7 fakulti. Cuma ada foundation tadi. Prof ada sebutkan di salah satu program ini. Foundation. Sebenarnya foundation ini di mana dong ini? Lepas foundation itu dong di mana? Akan ambil bachelor, ada yang ambil bachelor yang di offer. Foundation, lepas ambil ijazah lah. Foundation, daripada foundation terus dia pergi bachelor. Ada pergi bachelor. Dia tidak perlu lagi diploma. Ya. Ada student yang dari foundation pun dia ambil yang kena offer oleh fasiliti lah. Contoh macam bachelor e-commerce. Ada yang ambil di luar juga. Tapi semua yang saya ajar dan saya sudah berbualan, akan sambil belajar ambil bachelor yang berkaitan IT. Foundation ni dia setahun siapa kan? 1 tahun. 1 tahun belajar. Lepas tu daripada foundation 1 tahun belajar terus dia masuk degree. Masuk degree. Tidak perlu lagi diploma kan? Ya, betul. Cuma masa juga kan? Cuma masa sebenarnya. Tapi mungkin syarat kelayakan tinggi sedikit lah kan? Kelayakan tinggi. So mungkin boleh kalau yang betul-betul minat dalam bidang IT kan? Ambil foundation, kalau cukup syaratnya minimum 5 kepujian. 5 kepujian. Ya, 5 kepujian, SPM, ambil foundation terus boleh masuk degree. Degree 2 tahun setengah, Bro. Degree 3 tahun. Degree 3 tahun. Tapi dia degree 3 tahun termasuk dengan praktikalnya sudah. Termasuk praktikal. Termasuk 3 tahun setengah lah. 3 tahun setengah termasuk praktikal. 3 tahun tu belajar di sini lah. Belajar di sini. Pertama foundation tadi. Kurang 4 tahun lah. Lebih kurang 4 tahun belum boleh siap. Belum boleh dapat degree ya.
Kalau lepasan SPM itu umur 18 tahun. Itu dalam 4 tahun lebih kurang dalam 22 dan degree. Bisa dah. Mudah. Mau sambung lagi? Master sekarang saya tahu. 23 tahun sudah degree dan master bro. Itu aja. So itulah flexibility pembelajaran sekarang. Oke, Prof. So rasa masa tidak banyak ini sebenarnya. Kan? Betul. Masa sangat singkat. Setiap kali episod ada kita mau cerita panjang lagi, sampai itulah. Tapi kita Prof. Lama lagi kita. Mudah-mudahan panjang umur lagi. Oke, so kita akan arrange the next episode lah untuk ikuti program-program di bawah Prof secara detail. Sebelum kita berakhir, mungkin sedikit nasihat saranan daripada Prof sendiri untuk pelajar-pelajar yang ada sekarang, yang belajar di Prof, dan juga mungkin pelajar-pelajar yang tengah mencari arah tuju dorang. Kalau macam Prof cakap tadi, pilihlah ini sebab mungkin sedikit saranan nasihat daripada Prof. Okay, untuk yang macam student sekarang nih, yang student berada di NBC lah kan. Kalau kita punya topik hari ini adalah berkaitan dengan AI, saya sarankan macam student-student yang tengah belajar sekarang boleh menggunakan AI untuk pencarian maklumat sebagai bantuan support lah dari segi pembelajaran. Tapi tidak menyalahgunakan teknologi itu untuk menipu. Tidak menipu lah. Kalau saranan Prof kepada yang tengah berfikir lagi di luar macam mana? Kalau saya tengok, memang ada minat ramai macam pelajar minat dalam bidang IT, tapi minat tu sebagai hobi saja. Jadi saya punya nasihat, kalau mau masuk dalam mana-mana bidang yang berkaitan dengan IT, jangan takut, jangan malu. Boleh try dulu. Kalau kalau selaras dengan tidak berapa susah, boleh teruskan lah. Tapi sebenarnya tidak susah ini kan? Susah kan subjek IT komputer ini? Tidak susah. Tidak susah bahkan. Dia memang sepenuhnya menggunakan itu isi komputer. Ya, betul. Sebab ada beberapa saya punya student pun, orang sebelum masuk langsung tidak menggunakan komputer, tidak ada basic knowledge. Tapi orang minat komputer, dan minat animasi, pembuatan video, fotografi, yang orang belajar, bila masuk ke semester 3-4, orang biasa sudah, jadi kebiasaan sudah. Kalau saya sentuh balik tentang saranan Prof kepada pelajar sedia ada, saya rasa itu kita wajar juga buka kepada nasihat juga kepada orang pelajar di tempat yang lain dan juga Prof. Jangan salah guna jangan salah guna teknologi itulah. Itu kita perlu berjaga-jaga adalah. So untuk yang di luar pula yang tadi Prof kongsikan tadi, dia belajar dalam bidang IT ini dia bukan satu bidang yang susah lah. Dan saya tengok macam dia perlu kreativiti saja. Ya, kreativiti lah. Saya tengok kalau anak-anak muda memang kreatif sebenarnya kan Bro. Skill tu boleh belajar, tapi kreativiti ni dari masing-masing. Oke, so terima kasih Prof atas pengungsian. Oke, mungkin agak singkat. Macam saya cakap tadi, kita akan arrange. Oke, lagi next episode kita bincangkan lebih detail lagi beberapa program, lagi kelebihan dia. Semua di masa akan datang. So, oke. Saya rasa untuk episode kali ini, kita punya sesi berakhir di sini. Sehingga kita berjumpa di episode akan datang. Terima kasih. Bye.